saya accident waktu 2009, raya ke 10. Saya waktu tu bercuti pergi mandi dekat Ulu Iram. Melanggar daripada belakang dan saya jatuh dekat dalam longkang. Itu yang patah tulang belakang, rahang, rusuk. First, saya cakap dengan kakak, kenapa kaki saya tak boleh nak gerak? Doktor terus cakap dengan saya, awak tahu kan yang awak dah tak boleh berjalan lagi? Saya cakap, ha, ajalah, sebab tak tahu benda. Hari raya tak adalah semeriah dulu-dulu kan. Saya banyak habiskan masa dekat rumah aja. Kawan-kawan pun dah tak ada. Kawan-kawan dah tak ada. Family pun ada yang boleh terima, ada yang tak boleh terima. Bila malam-malam orang dah tak ada, semua orang dah tidur, time tu saya akan menangis. Macam mana akan datang hidup saya, macam mana? Kenapa cuan tak ambil je kan? Yalah, macam ni je, apa yang boleh buat? Mungkin orang nampak saya ni happy, tapi hati saya, Tuhan je yang tahu. Jadi saya cuba harungi,